Assalamualaikum. Waalaikum. Papau. Assalamualaikum. Waalaikum. Waalaikum. Papau. Terus. Keren. Gimana wow-nya, Pak? Wow, keren. Wow. Enggak mau dia, guys. Susah. Wow. Terus. Wow. Wow. Terus. Wow. Pak Pau. Wow, keren. Wow, keren, Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikum. Terus. Waalaikumnya mana, Pak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum ya, maksudnya apa? Pak Pau. Kelihatan, guys. Pak Pau. Waalaikum. Assalamualaikum. Pak Pau.